SKIG dementia. Tapi kan berapa lama yang saya nak jaga nenek tu dan sekarang ni tak ada adik. Actually nenek saya duduk dengan saya selama sebulan. Sebab masa tu mak saya ada rawatan juga sebab dia tak boleh berjalan, and then my sister pula dia cikgu, and then dia kena ada meeting sampai dia kat sekolah lah, dan saya lah stick bawa nenek duduk dengan saya. Tapi sebenarnya kan kalau kita tengok kereta dan juga gelagat ni, kadang-kadang adik dalam keadaan sebenarnya ingat orang nenek saya adik cakap kan demensia ni. Sebab mereka mungkin kadang-kadang berada dalam demensia ini. Sebab kenapa saya tanya Salina, orang faham ataupun tidak? Sebab kadang-kadang bila orang datang, ada momen-momen ataupun memori-memori tertentu, individu ini mereka akan rasa macam orang kata, nenek ingat pun dulu zaman tu. Tapi sebenarnya kadang-kadang mereka hanya buat itu je. Dan orang pun mereka milik je. Kita ingat, Alhamdulillah. Adakah ini perkara yang normal atau bagaimana? Bila ada penyakit lupa-lupa dan demensia ni, masalahnya kadang-kadang kalau orang kata patah tangan, patah kaki, even stroke, kita nampak, tak boleh gerak. Jadi orang tahu lah sakit kan. Tapi dementia is something to the brain. So satu kat dalam yang orang tak nampak. Dan orang yang kalau datang sekejap 15 minit, setengah jam, nampak okey je. Tahun sekali bila masa raya kan. Sama raya lepas raya sama, okey. Fizikalnya kan nampak okey. Tapi bila orang yang duduk dengan dia, baru perasan. Dia ada moment. And selalunya saya nasihat kalau penjaga, cherish that moment. Sebab dia moment tu comes and go. Bila dia rasa okey, kata selalunya dia okey, kalau tidur malam cukup, makan cukup, rasa kenyang, hari tu cuaca sesuai, nampaklah dia ceria. Okey, rasa dia berkomunikasi, dia ceritalah sikit cerita dulu. Kalau lagi dalam setengah jam, 40 minit, dah lupa. Saya tanya dah 2 hari tak makan ayam. Kadang dia sebut nama orang yang dah tak ada. Ada benda macam tu. Kadang-kadang dia nampak anak dia, dia kata, tu mak dia. Sebab nampak orang tu muda kan. Betul. Mak dia baby lagi, dia kecil lagi. Baik, sebenarnya tanya kepada Salina, mungkin doktor boleh jelaskan juga apa sebenarnya yang menyebabkan seseorang tu boleh ada tak apa-apa simptom sebab saya cakap tadi demensia ada banyak penyebab kan. So banyak lagi kita di research on it. Tapi sebenarnya kita nampak ada benda-benda boleh mengurangkan risiko demensia. So benda-benda yang boleh mengurangkan risiko demensia ialah mungkin jaga mental illness. So daripada tekanan perasaan, depression, how you manage your day and life, your lifestyle is very important. Dan pemakanan, kencing manis darah tinggi, kalau boleh jaga tekanan kalau sakit pun makan ubat. Sebab kan semua stroke tak nampak. Bermakna kencing manis dan juga darah tinggi juga antara faktor-faktor yang menyebabkan kepada masalah di Malaysia, bahagian Asia, kencing manis dan darah tinggi adalah lebih tinggi daripada Alzheimer dementia. So Alzheimer dementia is usually genetic syndrome. Sebenarnya kalau mak bapak ada dementia, dia orang buatkan dia dementia, more about luck and more about something that may be difficult to prevent. Tapi kat Malaysia, disebabkan oleh kencing manis dan darah tinggi, semua stroke yang kita tak nampak ni adalah lebih tinggi, penyebab yang lebih tinggi. Okey, doktor, maafkan saya nak tarik balik handbrake tu, kita pusing ke belakang sebelum kita pergi terus kepada demensia ni. Salina, doktor dan juga penonton-penonton, ramai juga dalam kalangan masyarakat kita merasakan hari ini usia kita yang muda, kadang-kadang baru 30-an, 40-an, apatah lagi selepas mungkin sebelum ni pernah dijangkiti COVID dan sebagainya. Kadang-kadang kita mudah lupa. Jadi bila kita mudah lupa ni, ataupun orang lepas bersalin yang katakan tadi, kita mula rasa takut lah ni, adakah kita ni akan mendapat demensia awal ke, nyanyuk awal ke, ataupun adakah ia juga sebenarnya antara simptom ataupun amaran kepada penyakit ini? Saya akan terima itu sebagai warning sign atau amaran, tapi dia tak ada study yang menyatakan memang kalau ada lupa memang akan jadi demensia, tu tak ada lah. Tapi saya akan rasa kalau kita tengok kalau you dah start rasa lupa benda dah macam sometimes stress lepas COVID, even kalau lepas motor vehicle accident ke, trauma ke, shock, that you can have phase of lupa. So macam pregnancy kan, big stress, you can have satu macam kata masa yang lupa lah. So masa tu you bisa buat tulis memo, latih your brain, because otak sama juga dengan masa. It's actually masa, brain is masa. The more you use it, the better it is. So lagi banyak kita guna otak kita, lagi kuat dia punya function, lagi kurang risiko untuk lupa-lupa. Seperti study dia kata wanita lebih tinggi untuk orang yang berpenyakit
pun membanding negeri